Bolehkah menulis satu ayat Quran di atas kertas? Contohnya Yasin ayat 58, surah Az-Zumar 73, surah Ar-Ra'd 24, surah Al-Qadar ayat 5. Ayat-ayat ini ditulis di atas 4 gelar kertas, tampal pada setiap penjuru rumah. Betul ke kaidah itu boleh mengelak daripada wabah, penyakit dan bencana? Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, idza quri'al Qur'an, kalau Quran dibacakan, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum tur'amun, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Kalau kamu mendengar bacaan Quran, diam, mudah-mudahan kamu dapat rahmat. Sedangkan mendengarnya saja dapat rahmat, apalagi membacanya. Itu membaca. Bagaimana kalau menulis? Majmu' Fatawa Ibnu Taimiyah. Kenapa Ustaz ni sikit-sikit Ibnu Taimiyah, sikit-sikit Ibnu Taimiyah? Sebab yang banyak membid'ahkan ni kan yang ikut Ibnu Taimiyah. Maka kita pakai fatwa guru dia. Kata Ibnu Taimiyah, kalau dituliskan ayat di kertas, dituliskan ayat pada mangkuk. Tuliskan ayat pada mangkuk dengan tinta, dawat, tapi dawatnya tak ada racun. Selepas dituliskan itu, lalu disiramkan air. Lalu kemudian airnya diminum, maka boleh untuk istisqa. Oh, itu kan ulama belakangan. Bagaimana dengan kalangan salaf? Abdullah bin Abbas. Kata Abdullah bin Abbas, dituliskan ayat di kertas, lalu kemudian dituliskan ayat di kertas, lalu kemudian dimasukkan ke dalam air, lalu kemudian air itu diminum pada orang yang akan melahirkan anak, diminum untuk memudahkan dia. Lalu kemudian orang memilihlah ayat-ayat yang bersesuaian. Namanya tayamun. Tayamun artinya mencari yang bersesuaian. Dituliskan orang ayat di situ. Tok Guru, ayat apa yang Tok Guru tuliskan tadi? Dia tengok baca, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apa hubungan dengan orang melahirkan? Wa akhrajatil ardu athqalaha. Sebagaimana keluar isi dalam perut bumi, keluar pula lah anak dari perut istrimu, kata dia. Menyesuaikan apa yang bersesuaian dengan yang ada dalam ayat. Littabaruk, untuk mengambil barakah. Boleh jadi dia dapatkan daripada ijazah daripada guru-guru dia. Saya dulu waktu menulis risalah doktorah, musyrifnya namanya Profesor Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali. Saya datang ke rumah Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali, dia tulis ayat. Setelah dia tulis ayat, lalu kemudian dia lipat. Setelah dia lipat, dia gulung, dia ikat pakai benang. Dia bagi pada ada jamaah yang sakit. Saya tengok saja. Dalam hati saya, ini nampaknya bid'ah ni. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Apa kata dia? Abdul Samad, hadhihi tamimah syar'iyah. Ada yang tak boleh, haram. Tapi yang ini boleh sebab ini syar'i. Ini ayat-ayat ruqyah. Mungkin dia tahu dalam hati saya nak salahkan dia. Ittaqu firasatal mu'min. Oleh sebab itu boleh. Cuma yang dikhawatirkan kalau dia buat gini nanti dipijak. Ini dikhawatirkan jangan sampai dipijak orang sebab dia letak dalam tanah, tak boleh, haram. Atau dia bawa ke dalam toilet, maka ini haram. Jadi sebalik. Maka sebagiannya lagi pula ada yang menulis huruf saja, dia tidak sambung. Untuk mengelakkan kalau bersambung dia khawatirkan akan. Kalau ingin dia buat, maka dia buat seperti yang dalam cawan, atau dia tuliskan kertas dimasukkan sebagai doa istisqa, atau yang dia bacakan kemudian dia hembuskan ke air. Adapun yang dikhawatirkan dipijak, dikhawatirkan terkena najis, dikhawatirkan bawa masuk ke dalam toilet, maka sebaiknya dihindarkan. Untuk apa? Ihtiyat, untuk lebih berhati-hati. Tapi hukum asal istisqa dengan Quran, maka dari Quran sendiri. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Kami turunkan Al-Quran ini adalah untuk syifa, untuk obat. Kenapa Allah tak mengatakan dawa? Obat dalam bahasa Arab dua, ada dawa, ada syifa. Ternyata dalam bahasa Arab, kalau dawa boleh sihat, boleh tidak. Tapi kalau syifa pasti sihat dengan izin Allah. Maka Allah gunakan kata wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa, bukan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa dawa. Wallahu a'lam bishawab. Dalam sholat berjamaah, mohon Ustaz terangkan keadaan di mana makmum perlu atau tak perlu menghabiskan bacaan Fatihah bagi membolehkan makmum mendapat rakaat tersebut bersama imam.
Mazhab Hanafi mengatakan al-imamu junnah, imam penanggung jawab, maka makmum tak perlu baca sebab dah cukup bacaan imam. Makmum diam. Kalau ada makmum di belakang diam dari awal sampai akhir, solatnya sah. Sebab bacaan ini dah ditanggung oleh imam. Makmum apa namanya? Makmum diam. Mazhab Hanafi. Mazhab Maliki, kalau imam ni baca jahar, makmum tak perlu baca lagi sebab dia dah dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diam dia. Cukup sebab dia dah dengar bacaan imam. Maliki, kecuali pada zuhur dan asar dia mesti baca sebab dia tak dengar bacaan imam. Mana kita dengar? Mazhab Syafi'i, makmum mesti baca Fatihah, dan saya pakai mazhab Syafi'i. Saya tetap baca di belakang. Salat zuhur saya baca, salat asar saya baca, salat maghrib, isya, subuh pun saya baca. Bila ustaz baca Fatihah? Selepas imam baca. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baru saya baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim sampai habis. Ini dia kata waktu habis. Macam mana cepat betul imam? Ayat apa dia baca? Yasin. Allahu Akbar. Oh, pendek betul baca imam. Bila kita sampai ke masjid, imam itu nak rukuk, Allahu Akbar. Man adraka raka'atan faqad adraka salah. Siapa yang dapat rukuk, maka dia sudah dapat satu rakaat. Maka bila kita masuk ke masjid, nampak imam nak rukuk, kita terus saja maju, tapi jangan terus rukuk. Banyak juga makmum terus rukuk. Allahu Akbar. Mana takbiratul ihram? Takbiratul ihram dulu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mana Fatihahnya? Fatihah makmum ditanggung imam. Dalam mazhab Syafi'i sekalipun, bila dapat imam sedang rukuk, takbiratul ihram terus rukuk, sudah terhitung satu rakaat. Soalan dua, jika imam tak menyedari solatnya batal atas sebab-sebab tertentu, bagaimana status solat makmum yang mengikutnya sehingga salam? Adakah makmum masih dapat fadilat pahala? Kita sembahyang, manakala imam sujud, Allahu Akbar, nampak di tumit imam apa tu? Cat. Orang Kuala Lumpur sebut cat juga, pen. Itu kalau ada di tumit atau di kulit, itu air wuduk tak masuk. Air wuduk bila tak masuk, wuduk batal. Kalau wuduk batal, solat batal. Maka kalau imam itu solat dia batal, makmum mufaraqah, memisahkan diri daripada imam. Selepas solat bagi tahu imam, tu imam, tu tumit awak. Oh, aku tak nampak tadi. Iyalah, tumit mana nampak, orang lain tengok. Dan sebab itu wuduk tu mesti kita tengok semuanya. Itu yang zahir. Bagaimana kalau kita tak tahu? Nahnu nahkumu bizawahir. Rupanya imam ni pula imam yang tak banyak belajar. Dia pula takut dan malu. Sebenarnya tengah sembahyang tadi dah keluar angin. Kita tak tahu. Dia tak bagi tahu. Maka kita tidak dihukum pada yang kita tak tahu. Takkan kita tanya, Tuan Imam, apakah tadi semuanya sukses? Mana kita tanya? Kita hanya hukumkan pada yang kita tahu saja. Yang kita tak tahu, Allah tak hukumkan pada kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kepelbagaian mazhab itu merupakan rahmat Allah. Bagaimana kita perlu meraihkan perbezaan fahaman tersebut? Saya dah jelaskan tadi. Bila imam membaca Fatihah, maka menurut mazhab Hanafi, makmum tak perlu baca karena imam sudah baca. Dalam mazhab Maliki, makmum tak perlu baca kalau imam baca jahar. Dalam mazhab Syafi'i, makmum tetap baca walaupun imam dah baca. Sebab mazhab Syafi'i berpegang pada hadis la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, tak sah sembahyang bagi sesiapa yang tak baca Fatihah.
Saya sampaikan 3 mazhab, tapi saya jelaskan dalam perkara ini saya berpegang pada mazhab Syafi'i. Kenapa Ustaz sampaikan 3 tadi? Kenapa Ustaz sampaikan 3? Kenapa Ustaz tak sampaikan 1 saja? Saya nak jelaskan, bila nanti tuan-puan sembahyang di masjid India, kebetulan yang bagi tazkirah itu ada ulama dari India, diterjemahkan, translate pakai bahasa Melayu. Nanti dia jelaskan apa kata ulama yang dari India tu bagi tazkirah. Dia bagai dia sampaikan, kata dia, bila kita sembahyang kita tak perlu lagi baca Fatihah sebab imam dah baca Fatihah. Nanti jamaah ni confused. Sebab selama ini dia tahu bahawa makmum ni mesti baca Fatihah. Kenapa ulama dari India ni kata tak perlu baca Fatihah? Tapi bila saya dah jelaskan di sini, mereka tidak akan saling menyalahkan. Oh, patutlah dia cakap tak perlu baca Fatihah sebab dia dari India, dan India itu majoritinya adalah mazhab Hanafi. Apa maknanya? Dari maghrib ke isya 45 menit kaji fikah 4 mazhab. Yang kita amalkan tetap Syafi'i. Apa guna yang 3 ini? Supaya kita menghormati perbezaan kepelbagaian mazhab fikah. Saya alhamdulillah di Maghribi 2 tahun. Mereka mazhabnya Maliki. Di Kaherah pula masa tahun 1 belajar fikah kepada Syekh Najjar, Syekh Fatah Najjar. Mazhab dia Hanafi. Di kitab tu dia tulis, lelaki perempuan yang bersentuh kulit tak batal wuduk. Masa tu saya orangnya keras sikit. Buku tu masih ada di rumah. Saya tulis di situ, saya tak bersetuju. Dia cakap, lelaki dengan perempuan bila bersentuh kulit la yubut lamsur rajul lil mar'ah la yubtilul wudu. Saya tulis kecil di situ, la wafik, saya tak setuju. Masa turun natijah memanglah gagal, tak lulus. Ulang balik tahun depan. Tahun depan jumpa dengan Syekh Dr. Rajai. Dia tulis, lelaki dengan perempuan bila bersentuh kulit batal. Inilah guru saya, kata saya. Tapi manakala kami tengok antara Syekh Rajai dengan Syekh Najjar, bila berjumpa dia salam, dia peluk. Kenapa mereka berkawan? Rupanya ini hanyalah perbezaan pada masalah fiqh saja. Ini kekayaan umat Islam, kita mesti saling hormat menghormati. Tapi dalam pengamalan, saya tetap mengamalkan mazhab Syafi'i. Bagaimana cara amalan untuk kita terus istiqamah dalam melaksanakan kebaikan dalam kehidupan? Pertama, berjamaah. Jangan pernah selepas bertaubat sendiri. Mesti ada community. Ada community bikers, Islamic bikers. Ada community, macam-macam community. Ada di Riau, di tempat saya bagi tazkirah, macam-macam community. Mereka ajak saya, Ustaz Somad, kita pergi ke sana naik ke motosikal. Okey, saya ikut. Sebab nak ikut community mereka, supaya mereka dekat lagi kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Buat community. Yang kedua, selalulah melihat orang mati. Sebab dengan melihat orang mati itu kita ingat mati, insyaallah. Man syahidal janazata hatta tusalla alaiha. Siapa yang menengok jenazah hingga disolatkan, lahu qirat, dapat pahala 1 qirat. Wa man syahidal janazata hatta tudfan. Siapa yang ikut menengok jenazah hingga masuk ke liang lahat, lahu qiratan, dapat 2 qirat. Apa 2 qirat tu ya Rasulullah? Mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud. Masuk ke liang lahat, sambut jenazah, letakkan ke bawah. Yang belum pernah buat, rasakan. Naik ke atas, orang tanya, macam mana rasanya? Susah nak diungkapkan dengan kata-kata, meleleh air mata. Saya letakkan jenazah itu ke dalam. Dianjurkan supaya hidung itu dibuka, kain penutup muka ditempelkan, hidung ditempelkan ke tanah. Cuba kita bayangkan kalau kita lah yang menjadi itu. Masuk ke dalam lubang, hidung ditempelkan ke tanah, lepas itu ditutup dengan kayu, habis itu ditimbun, mereka semua balik dan kita sendiri dalam. Cuba bayangkan, apa yang boleh menolong kita? Jamaah miti yang 1000 orang ni, ada tak yang nak mengawani saya agak semalam? Semua dah menggeleng. Oleh sebab itu maka sadarlah kita saat itu,
Maka insya-Allah selalu saya tiap bulan kalau ada kabar Ustaz Abdul Somad ini ada jamaah meninggal dunia, saya datang. Sebab ada nasihat. Orang tak bagi nasihat pada saya. Saya jumpa pada Habib bagi saya nasihat. Cukup tu dah. Doktor bagi saya nasihat, cukup sudah. Mana nasihat yang paling masuk ke telinga, ke hati? Nengok orang mati. Buka, tutup mukanya, cium. Sejuk macam ais. Islam. Tapi yang cium ni sesama lelaki, jangan bini orang pula cium. Oleh sebab itu maka selalu tengok orang mati. Wa kafa bil mauti wa'izah. Yang ketiga, tengok saudara-saudara kita yang istimewa, yang kekurangan. Sampai saya ke masjid, maaf beribu maaf, rupanya tangan dia bekas kena api terbakar. Dia angkat tangan, dia berdoa lama. Saya di belakang. Saya tengok, ya Allah, aku yang sihat selama ini mengangkat tangan kejap je. Dia yang kau uji dengan begitu lama tangannya ke atas. Baru kita sedar. Banyak nasihat yang kita tengok tak tertulis di buku, bukan ada kertas, bukan ada dalam kitab, tapi kita tengok dengan mata kita sendiri. Banyak orang-orang yang kekurangan dari physically dia, tapi sesungguhnya batin dia jauh lebih sempurna daripada kita. Kita pula physically kita sempurna, tapi batin kita cacat. Na'udzubillah. Oleh sebab itu 3, jaga jamaah, tengok orang mati, tengok orang yang kekurangan, insya Allah kita akan istiqamah.